Tuan saya Mikael. Assalamualaikum ustaz. Saya nak tanya pasal ibadah korban boleh? Assalamualaikum, Boleh. Bagusnya. Sebenarnya saya selalu dengar pasal korban masa hari raya haji. Tapi saya tak berapa faham kenapa kita sembelih lembu atau kambing. Tak kesian ke haiwan tu? Kita korban ni uh, eh ya apa ni binatang untuk korban ialah uh, apa? lembu, unta, kambing, biri-biri dan sebagainya. Ibu kesian tak kesian tu kita kita tengok pada apa ni uh, kisah Nabi Ibrahim dengan anaknya Nabi Ismail atas perintah Allah Taala. Sebenarnya korban ni adalah perintah Allah Taala bukan saja main-main dia. -main ha. Perintah Allah bukan saja main-main. Oh, Oh, jadi bukan sebab kita lapar ke? Bukan lapar. <laughs> Kalau uh, alasan segi lapar, ha? Emm, um, benda lain kita boleh makan lagi. Semua saya saya cakap tadi, perbincangan adalah perintah Allah Taala kepada hamba kepada umat untuk melahirkan uh, rasa ikhlas serta pada Allah Taala. ...pengorbanan, untuk timbulkan rasa pengorbanan sebenarnya. Dari dasar perintah Allah Ta'ala. Saya pernah dengar Nabi Ibrahim nak sembelih anak dia sendiri. Betul ke Ustaz? Itu kisah Nabi Ibrahim Alaihissalam bersama anaknya. Kisah itu benar sebenarnya. Nabi Ibrahim dapat mimpi daripada Allah Ta'ala... ...sebanyak tiga kali. Ha? Tiga kali Nabi Ibrahim bermimpi. Kali pertama, dia masih... Uh, apa tak apa pun lagi uh, apa nama ni mungkin main main mimpi dia tapi sampai tiga kali lalu timbul di hati dia uh, ini bukan bukan mainan mimpi ini adalah uh, apa ni perintah Allah Taala untuk korban anaknya Ismail ah huh? hakikat okay, sebenarnya hakikat sebenarnya uh, di situ ialah kisah uh, Nabi Ibrahim nak sebelah anaknya Ismail tu Uh, di situ kita fikir atas diri kita sembelih anak sembelih anak sendiri ni ai eh, kalau hati hati memang kena cukup kuat lah tapi atas dasar perintah Allah Ibrahim Nabi Ibrahim kuatkan juga semangat sabar untuk sembelih anaknya atas dasar itu eh ketika nak sembelih ketika nak sembelih fikir atas perintah Allah kemudian atas sabar atas ikhlas kepada Allah Ta'ala tiba-tiba bertukar Ibrahim menjadi kibas. Uh, Ibrahim itu tukar jadi kibas. Masa semelih. Uh, ha, itu betul-betul ikhlas. Ikhlas kena Allah. Tak ada. Tapi kenapa Nabi Ismail tak lari je? Kalau saya lah, terus saya terus panjat pokok. Nabi Ismail, anak Nabi Ibrahim. Yang saya beritahu tadi, Nabi Ibrahim dan anaknya sama-sama uh, ada sifat sabar, sifat ta'ak pada Allah, yang penting taat pada Allah. Taat pada Allah yang pertama sekali taat. Kemudian ikhlas kepada Allah. Dia mari apa ni taat pada Allah, ikhlas kepada Allah, sifat sabar pun masuk. Jadi Nabi Ismail datang sifat sabar, taat pada Allah juga. Mari sabar, jadi dia rasa itu adalah perintah Allah Taala, jadi dia tak lagilah. Ha, kalau kita ha, tak ada sifat lagi tu kita memang lagi. Hebatnya, saya suruh adik buang sampah pun dah mengamuk. Tak sabar langsung. Nah, ha, betul tu kalau tak ada sebab sabar memang memang dia akan lagi ataupun dia nak upah. Ha, kalau bagi upah nak tak ada. Dah. Ha. Apa tu kena kena ajar atas diri, ambil kepada kisah Nabi Ibrahim tadi, eh, pengorbanan, pengorbanan kita tu. Ha, nak buang sampah ke kalau mak suruh buang sampah ke pergi ajalah. Jangan ada balasan tentu. Biar apa? timbul dalam hati sifat ikhlas asabah tolong uh, apa mak ayah utamanya lah tapi ustaz kenapa orang selalu pilih lembu je kenapa bukan kucing kucing kan banyak dikail hmm, dikail kucing ni bukan binatang korban dah binatang korban seperti lembu unta kambing dan biri-biri itu bila tak korban kucing bukan bila tak korban eh? lagipun kucing tu kita tak boleh makan sebab dia binatang bertaring eh? yang pastinya binatang korban adalah bukan kucing binatang korban adalah lembu seperti lembu untuk uh, ...terbau kerbau uh, kambing dan biri-biri Aha, okey, okey Ustaz. Satu soalan terakhir. Kalau saya nak korban masa depan, saya kena, saya kena simpan duit awal-awal ke? Betul. Betul tu Mikael. Niat dalam hati, tanamkan niat dalam hati. Kita tu nak korban tahun depan. Simpan duit daripada sekarang. Simpan-simpan setiap bulan. Tunggu uh, bulan Zul Hijjah tahun depan. Uh, uh, nak korban. Kita niat. dan dalam hati nak korban. Itu juga pengorbanan. Uh, pengorbanan. Simpan duit. Uh, simpan duit apa pada tarikh hari kita nak berubah bagus lah tu uh, niat macam tu bagus Baik Ustaz, saya akan mula simpan. Tapi boleh ke simpan dalam tabung ayam? Boleh je nak simpan dalam tabung ayam ke tabung tin boleh pula ke? Boleh. Cuma kita jangan ambil lah. Kita, kita nak ambil bila? Nak ambil pada hari kita nak korban. Atau pada hari uh, bulan tu Sijah. awal tu Sijah, kita dah buka dah standby untuk hari hari nak korban lah ha, hari kita korban ni hari raya pertama hari pertama haji sehingga hari yang keempat hari pertama, kedua, ketiga, keempat jadi bermula pada sekarang kita simpan cukup bagus lah nak simpan dalam ting nak dalam tabung mana-mana apa -mana cuma jangan ambil untuk beli benda lain nah ha, yang saya simpan seminggu buka tin nak beli di pasar tani ke apa tak maulah gitu ha, kena apa Kena apa? Kena sabar. Ngorbanan, sabar. Jangan buka tin. Jangan buka tabut. Tunggu hari. Tunggu pada hari kita nak korban. Haha, okay. terima kasih Ustaz. Seronok belajar pasal korban hari ini. Ya, baguslah tu. Seronok. Dia ha. timbul rasa hati nak seronok, serta semangat nak korban juga. Contoh ha. sekali kita mendengar surah Nabi, Nabi, Nabi Ibrahim dengan bersama anaknya Nabi Ismail. Ustaz, saya nak tanya lagi. Ibadah korban ni kan macam untuk orang dewasa je ke? Kami budak sekolah ni, apa kaitan dengan kami? Hakikat sebenarnya korban uh, mempunyai banyak hikmah. Bagi orang dewasa, boleh korban atas binatang. Ha? Dan juga uh, bukan orang dewasa sahajalah korban atas binatang ni. Uh, apa ni anak-anak yang dah balik pun boleh dah berbang Cuma untuk untuk awak ni, untuk sebagai pelajar ni, sebagai murid ni uh, mungkin tak mampu lagi nak korban atas binatang. Tapi korban dari segi sikap, dari segi masa terutamanya. Masa untuk belajar, masa untuk main, penerusan masa penting. Nak berjaya, nak korban sikit masa belajar lebih daripada masa bermain. Nilai apa tu Ustaz? Selain nilai daging satu kilo berapa? itu sebenarnya korban tidak nilai atas daging kita nilai atas pengorbanan kita pengorbanan kita kalau harga daging itu uh, apa harga daging sekilo kalau sekarang 30 33 ringgit sekilo tak 35 35 lah sekilo tapi kita korban ni atas satu bahagian daging atas bahagian lembu kita korban lembu ada tujuh bahagian kita ambil satu bahagian daripada tujuh tu katakan 800 setengah ke 700 setengah ke dari segi pengorbanan duit satu hal dah lah dari segi pengorbanan uh, tenaga pengorbanan masa kita eh itu cukup penting juga jangan tengok atas nilai duit saja kena korban segi masa kita tenaga kita kena ada juga sekali itu yang paling penting eh ha. Ah, berat sikit Ustaz Tapi saya faham Maksud kita pun kena korban benda yang kita suka Untuk benda yang lebih penting kan? Ah, ha, betul lah Benda yang kita suka Ah, Kalau tu kita nak korban apa ni Duit tak? Kita sukalah, Kita sayang duit tu tak? Kita cuba bayangkan nilai duit Uh, 800, 700 sayang tak? sayang tak? Nah, sayang, ha, sayang tapi kita simpan-simpan-simpan duit tu sampai 700, 800, 800 800 untuk satu bahagian daripada tu bahagian atas lembu kita nak korban tu ai mesti orang fikir eh, tak sayangkan duit tak sayangkan duit itulah hakikat pengorbanannya lagi maha lagilah nilai pengorbanan tu cukup sah pahala dia jangan kita pilih uh, pilih contoh korban ni pilih lembu apa oh, paling murah sekali mana tempat mana uh, murah paling murah sekali maknanya nilai pengorbanan itu? tak cukup uh, tak cukup apa ni nilai dia tak cukup tinggi dari segi pahala lah kalau kita pilih pak paling murah patut kita pilih hak maha itulah pengorbanan sah kita dari segi kewangan tu baru tu tak nah, dari segi hak lain apa saya cakap tadi uh, tenaga apa semua tu kena ada juga sekali dia serentak di situ uh. kalau saya bagi coklat sikit. kalau saya bagi coklat sikit kat kawan kawan kira korban juga ke bagi coklat hmm bagus itu orang panggil uh, bibik bibit-bibit permulaan untuk pengorbanan ha menerakan nilai atas diri kita supaya jangan penting diri sendiri jangan penting diri sendiri dah eh, dan apa nama ni korban lah kita untuk bagi pada orang lain aku yang kurang boleh menerakan sifat rahim ha, baguslah tu ada semangatlah itu ha, baru saya nampak. Jadi korban ni bukan sekali setahun je rupanya. Tapi tapi kita boleh amal semangat korban tu hari-hari. Hari memang mesti hari-hari. Bukan tunggu setahun sekali. Bangun tidur tu boleh korban dah. ada. bangun nak bangun awal. Nak bangun awal pukul berapa nak bangun? Biasa kita bangun pukul 6 ataupun 5.30 setengah ke. Ayah bangun awal sikit eh? Pukul 4 ke. Itu korban segi masa. Mana uh, pengorbanan tu itu ada, ada, ada selalulah setiap hari. Nah, ha, dari segi masa lah dari pengurusan masa dari segi yang lain pun ha, korban nak, batu mak nak batu mak di dapur korban sikit masa tolong mak masuk dapur tolong basuh pinggang ke ha, tolong ayah korban sikit masa untuk basuh kereta ayah ke ha, tentu lah ha, itu dengan air lah. InsyaAllah Ustaz, lepas ni saya akan cuba korban sikit-sikit. Mula-mula korban tidur tengah hari sebab nak siapkan kerja sekolah ha, nak tidur tengah hari korban tidur tengah hari boleh nak tidur tapi yang tidur di sekolah <laughs> Jangan tidur di sekolah lah di sekolah ingat tidur lah balik sekolah tidur sekejap lah ha, letih sangat belajar di waktu pagi ha, tidur sekejap tu ambil power sikit ha, ha, korban masa dari segi masa untuk ruang untuk tidur 15 minit ke tidur okey lah cuma kalau hari hari tak sekolah hari tidak sekolah biar ada korban juga masa satu jam sebelum zuhur satu jam sebelum zuhur tidur tidur sikit je tidur 15 minit tak apa dah dia boleh backup kalau kita tak cukup tidur kita kita berjaga malam ke ataupun uh, siang hari kita cukup letih ke dia backup di situ dia panggil tidur paulillah bagi sikit masa untuk korban tidur masa tu kalau hari tak sekolah hari cuti lah kalau soal tak baliklah. lah Aha, Terima kasih Ustaz Lepas ni saya bukan saya takkan suka makan daging korban je Tapi nak jadi nak jadi orang yang ada semangat korban juga ha, Bagus ada cita-cita macam tu bagus Biar apa ni Apa ni Apa ni Niat kita tu berterusan sampai bila-bila Supaya minyak menjadi Misalnya cemelang Terus berkorban, selalu berkorban Pahala terus masuk ha, dah. Terima kasih Ustaz atas perkongsian yang bermanfaat tadi. Sekian saja pada episod kali ini. Kita jumpa lagi pada episod yang akan datang. Wabillahi taufik wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.